Wah, nampak busy bang. Banyak kerja ke? Dah tebus ke kredit e-wallet e-Madani ni? E-Madani? Apa tu? Ha, ni info je. Abang boleh baca dululah eh. Ha, ini cara nak claim dia. Okey, ini nak tebus e-Madani. Kita guna MAE app eh. Ha, masuk je. App MAE. Ha, tunggu. Dah keluar ni, cari ni lah, ikon e-Madani. Tekan je kan. Ha, lepas tu dia pusing-pusing lagi lah. Macam biasa. Ha, lepas tu ni ada, I have read and agree. Tekan lah kalau nak baca. Tapi macam biasa lah kan. Siapa nak baca, tekan claim now. Ha, agree. I agree je. Okay. Tunggu lagi pusing. Ha, ni. Masukkan password. Dah tekan je lah, hantar kan. Ha, pusing lagi, pusing je. Dan kita tunggu sampai gambar ni, permohonan e-Madani. Ha, ada info-info yang kena isi. Senang je kan. Ha, semua ni kena isi. Kalau tak isi tak boleh dapat nanti. Okey, dah dapat, terima kasih tu. Wah, dah lah tu. Senang je nak daftar. Nak claim ni kan, RM100 boleh berbelanja. Tapi tak boleh tunai tau. Ha, bukan saja MAE. Boleh juga guna ni. Ha, macam mana? Claim cepat. Jangan lupa subscribe.